Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على Aku naik motor. 337 naik motor. Duduk tengah panas. Allahumma rabbi.
صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Sidang maksudnya sabda Rasulullah SAW apabila khatib dua khutbah dengan dalam terdekat dan jika itu boleh menggunakan maklumat ila pun dari sahih kal imam wa majmu'ah aziz wa qad rawahu Muslim Nabi Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang telah disediakan dari amal-amalnya untuk hari esok, yakni hari akhirat. Dan sekali lagi diingatkan, bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha meliputi pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati segala titah perintahnya, dan dalam masa yang sama
kita meninggalkan setiap larangan dan tegaannya. Mudah-mudahan kita diberikan kejayaan dan keselamatan hidup di dunia dan juga di akhirat. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, manusia di muka bumi ini boleh diibaratkan seperti seorang musafir yang tersesat di tengah kota raya, yang amat sibuk dan sesat. Dirinya seolah-olah hilang harap, sehingga tidak tahu atau terkeliru bagaimanakah hendak melepaskan diri daripada jalan bagi meneruskan perjalanan ke destinasinya. Akhirnya datang seorang pegawai polis trafik yang bersedia membantu dengan menawarkan hikmat untuk menunjukkan arah jalan yang betul kepadanya. Namun sebaliknya yang berlaku, karena si musafir itu gagal untuk memanfaatkan kehadiran dan bantuan pegawai polis tersebut karena terpukau. Dia amat terpuja dan terpesona serta mengagumi kehebatan yang terserlah pada uniform ataupun pakaian yang dipakai oleh pegawai polis itu saja. Sepatutnya musafir itu tidak patut mensia-siakan kesempatan tersebut untuk bertanya akan arah jalan mana yang mesti dilaluinya bagi meneruskan perjalanannya, dan bukannya dia begitu asyik dan lekap dibuai dengan perkara remeh yang langsung tidak membantu untuk menyelesaikan masalah-masalahnya. Sidang Jumaat yang dirahmati sekalian, sebenarnya demikianlah tadi sebagai contoh bagaimana manusia gagal menghargai kehadiran junjungan besar Nabi Muhammad SAW di atas muka bumi ini, yang diutuskan khas oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mengajar dan membimbing keseluruhan manusia tentang perkara yang berhubung dengan hal-hal keduniaan dan kerohanian dalam kehidupan seharian mereka di dunia dan kehidupan selepas hari kebangkitan di akhirat. Baginda merupakan sumber ilmu yang tidak mungkin diperolehi dari sumber yang lain selain daripadanya. Baginda menyebarkan risalah keimanan dan menyampaikan dakwah kepada seluruh umat manusia ke arah kehidupan yang bertunjangkan kepada menyembah Allah yang Maha Esa, Tuhan pentadbir sekalian alam. Tahukah kita betapa beruntungnya kita dikurniakan darjat sebagai umat Nabi Muhammad SAW? Ini karena cintanya Nabi SAW kepada kita memang tiada tandingnya. Bahkan boleh dikatakan lebih dari ibu dan ayah kita mencintai kita. Karena itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah At-Taubah ayat yang ke-128, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yang bermaksud sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari golongan kamu sendiri, yaitu Nabi Muhammad SAW, yang menjadi sangat berat kepadanya kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu, yang sangat menginginkan kebaikan kepada kamu, dan dia pula menumpahkan perasaan belas serta kasih sayangnya kepada orang-orang yang beriman. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, kecintaan Rasul sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar kata yang tersungging di lisan, namun terlihat jelas dalam keseharian baginda. Salah satu buktinya, beliau tidak pernah lupa untuk mendoakan umatnya di dalam setiap solatnya. Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha pernah bercerita pada satu ketika apabila dia bersama dengan Nabi Muhammad SAW, dan ketika itu dia tengok Nabi SAW dalam keadaan yang sangat-sangat bergembira, maka Aisyah mendekati Nabi SAW dan minta Nabi berdoa untuk dirinya agar dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun tanda tangan dan seterusnya membacakan doa yang berbunyi sebegini: Allahumma ghafir li Aisyah ma taqaddama min dzaniha
wa ma ta'akkara wa ma aqsaratu wa ma a'lanat, yang bermaksud, ya Allah, ampunkanlah Aisyah apa-apa yang telah daripada dosanya, juga apa yang akan datang, apa yang dilakukan secara sembunyi dan yang dilakukan secara terang-terangan. Sesudah Nabi membaca doa sedemikian, Aisyah radhiyallahu anha menangis menitiskan air mata. Nabi tanya kepada Aisyah, ya Aisyah, apa yang buatkan kamu menangis pada hari ini? Maka Aisyah kata, ini adalah air mata gembira ya Rasulullah, kerana doa Nabi tidak ada hijabnya. Oleh kerana engkau telah membaca doa untuk diriku, maka sudah pastilah Allah akan mengampunkan dosa-dosa saya kesemuanya. Hadirin Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah ketika itu Nabi sebut sesuatu kepada Aisyah. Nabi sumpah atas nama Allah, ya Aisyah, wallahi innaha ladawati li ummati fi kulli salat. Ya Aisyah, aku sumpah atas nama Allah, demi Allah, inilah doa aku ke atas semua umat-umat aku di dalam setiap solat aku. Allahu Akbar. Seperti itulah perhatian dan kasih sayang Nabi Muhammad SAW kepada kita. Di saat banyak dari kita justru sering lupa untuk mendoakan beliau, baginda melewatkan banyak hari tanpa mengucapkan sebarang salawat walau sekali untuk baginda. Tapi Nabi Muhammad SAW sering kali mendoakan untuk keselamatan kita dunia dan juga akhirat. Antara sumbangan yang terbesar Nabi Muhammad SAW, ketahuilah, apakah untungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW? Tuan-tuan, ketahuilah akan jasa-jasa besar Nabi Muhammad yang telah pun Nabi minta khas untuk umatnya. Yang ni Allah tak bagi pada siapa? Hanya untuk umat Nabi Muhammad SAW. Siapa dia? Kita. Apa yang Nabi minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang begitu khususnya? Yang pertama, Nabi minta umatnya, yakni kita, paling diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, berkatilah umat-umat aku di dunia dan juga di akhirat. Allah Subhanahu wa taala makbulkan doa Nabi Muhammad, masya-Allah. Sebab itulah Allah berfirman dalam Quran di dalam surah Ali Imran ayat 101, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, aku jadikan kamu umat Muhammad, umat Islam, contoh yang terbaik kepada manusia. Bagaimana Allah memberkati kita dengan menyediakan begitu banyak pahala-pahala kepada kita siang sampai malam, masya-Allah tabarakallah. Cuba bayang tengok, satu kali kita datang sembahyang berjamaah, umpama 27 darajatnya. Ada ulama kata 27 pahala. Ada pula ulama kata satu kali solat berjamaah bersamaan dengan 27 kali kita sembahyang. Andai kata kalau 20 tahun kita sudah jaga solat berjamaah dalam diri kita, umpama 2 hati 70 tahun kita sudah sembahyang. Nescaya kalau 40 tahun kita sedang jaga solat berjamaah kita, kalau 40 tahun kita jaga solat berjamaah kita, seumpama macam kita telah sembahyang 1000 tahun. Bayangkan, inilah pahala yang Allah sediakan kepada kita khusus untuk umat Nabi Muhammad SAW. Belum lagi di bulan Ramadan, begitu banyak pahala yang Allah hidangkan. Belum lagi dikira dengan malam Lailatul Qadar yang begitu banyak pahalanya, melebihi 1000 bulan. Allahu Akbar. Inilah antara yang Nabi minta khususnya hanya untuk umatnya, yakni kita, supaya kita selamat di dunia dan juga di akhirat. Benda yang kedua Nabi minta dekat Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, berilah pahala di samping pengampunan dosa kepada umat-umat aku. Umum kita tahu, taubat adalah talian hayat yang terakhir bagi kita. Namun tepuk dada kita, tanya iman kita, berapa banyak di kalangan kita hari ini sudah bertaubat? Berapa banyak di kalangan kita hari ini yang pernah melakukan dosa tetapi belum lagi mula taubatnya? Ramai. Nabi tahu perkara ini, maka Nabi minta pada Allah, ya Allah, berilah pahala kepada umat aku. Mana Allah mengampunkan dosa-dosa kita, tuan-tuan? Antara salah satunya adalah kita berwuduk bau tadi. Antara salah satunya adalah kita berwuduk. Kerana Nabi pernah bersabda, mafhum hadisnya,
apabila seseorang hamba muslim atau mukmin berwudu, maka setelah dia membasuh wajahnya, keluarlah daripada wajahnya segala dosa yang dilihat oleh kedua matanya melalui air atau bersama titisan air yang terakhir. Ketika membasuh kedua tangannya, keluarlah daripada kedua tangannya setiap dosa yang dilakukan oleh kedua tangannya bersama air atau bersama titisan air yang terakhir. Sewaktu dia membasuh kedua-dua belah kakinya, keluarlah daripada kedua-dua kakinya setiap dosa yang dilangkah oleh kedua-dua kakinya bersama air atau bersama air terakhir, sehinggalah setelah dia selesai berwudu, dia bersih daripada dosa-dosanya. Riwayat Muslim. Tuan-tuan, bukan sekadar itu saja, malahan ada riwayat yang mengatakan hampir 70.000 malaikat datang memayungi mereka yang berada di dalam majlis ilmu. Datang sekadar duduk saja walau tak dengar, datang duduk saja di dalam majlis ilmu. Ada riwayat yang mengatakan hampir 70.000 malaikat datang memayungi mereka-mereka ini. Sesudah selesai, malaikat akan pergi bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, dan di saat itu Allah akan bertanya kepada malaikat, saat kamu meninggalkan hamba-hamba aku tadi, apa yang sedang mereka lakukan? Jawab malaikat, mereka berada di dalam majlis ilmu ya Allah, mereka membesarkan engkau, mereka berbicara berkenaan dengan syurga. Maka Allah tanya kepada malaikat, apakah mereka pernah melihat syurga? Jawab malaikat, tidak ya Allah. Maka Allah tanya balik, bagaimana kiranya kalau aku tunjukkan syurga ini kepada mereka? Jawab malaikat, sudah pasti mereka akan beriman kepada engkau ya Allah. Dan malaikat jawab lagi, ya Allah, tadi mereka ada juga berbicara berkenaan dengan dosa dan neraka. Maka Allah tanya balik kepada malaikat, apakah mereka pernah melihat neraka? Tidak ya Allah, dijawab oleh malaikat. Bagaimana kiranya aku tunjukkan neraka ini kepada mereka? Jawab malaikat, sudah pastilah ya Allah, waktu itu mereka akan lebih beriman kepada engkau ya Allah. Maka jawab Allah pada saat itu, aku ampunkan segala dosa-dosa mereka yang berada di dalam majlis ilmu, kata Allah Subhanahu wa taala. Rugi kita hari ini Masya Allah, bila ada majlis ilmu di dalam masjid, tapi kita tak pernah ambil sedikit pun kesempatan dalam majlis ilmu tersebut. Datang dan duduk, tidur pun tidak ada masalah, janji keluar dalam keadaan tidak ada dosa. Benda ni Nabi minta untuk kita khusus daripada Allah Subhanahu wa taala, berikan pahala di samping ampunkan dosa-dosa mereka. Yang ketiga Nabi minta apa? Nabi minta, ya Allah, berilah pahala yang berkekalan hanya untuk umat aku saja. Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa Nabi. Sebab itu hari ini ada beberapa amalan yang kita lakukan, hatta kalau kita sudah mati pun pahala itu berterusan sampai ke kubur. Antaranya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Nabi bersabda, "Iza mata ibnu Adam in qata'a amalu illa min salasin." Matinya seorang anak Adam, putus segala amalan illa min salasin, melainkan 3 perkara. Apa dia? Yang pertama kata Nabi, sedekatin jariyah, yaitu sedekah jariah kita. Walaupun kita sudah mati, maka pada pahalanya terus akan mengalir juga dalam kubur kita. Yang keduanya al-ilmin yuntafa'u bihi, yaitu ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat kita kena faham. Bukan tidak dapat ilmu yang bermanfaat kita kena jadi seorang ustaz dan sebagainya. Tidak. Semua kita ada anak, semua kita ada cucu. Betulkan bacaan Al-Quran mereka, betulkan bacaan ataupun sebutan basmalah mereka, sudah memadai menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita. Yang ketiganya, wa waladin salih yad'ulah, yaitu anak yang saleh, yad'ulah, yang mendoakan untuk kita nanti. Ini antara perkara yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita atas permintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana matinya kita tapi pahala juga akan berkekalan. Yang keempatnya Nabi minta satu lagi daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ya Allah, berikanlah doa mustajab kepada umat aku. Yang ni pun Allah bagi. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila sahabat-sahabat Nabi ada sebarang masalah ataupun apa-apa puncak keberatan, mereka akan pergi jumpa Nabi. Nabi doa, tidak ada hijab bagi doa Nabi. Settle masalah mereka, selesai masalah mereka. Bila Nabi sedih,
Nabi akan pergi ke rumah seorang ibu saudara susuannya yang bernama Ummu Harim. Ummu Harim ini adalah ibu saudara susuan Nabi. Macam mana dia jadi ibu saudara susuan Nabi? Mak Nabi Aminah dan juga Ummu Harim ini pernah menyusu dengan seorang wanita. Maka otomatik dia jadi ibu saudara, adik-beradik susuan kepada mak Nabi. Jadi secara langsung juga dia menjadi mak saudara susuan kepada Nabi. Bila mana masa Nabi sedih, Nabi akan pergi ke rumah Ummu Harim. Satu hari Nabi pergi. Waktu itu dalam sangat-sangat kesedihan kerana orang tak mau terima Islam. Mereka menolak Islam, mereka tak terima dakwah Nabi. Nabi pergi ke rumah Ummu Harim. Selalunya lazimnya Ummu Harim akan masak sedap-sedap bagi Nabi makan. Pada hari itu Nabi sampai di rumah Ummu Harim, sedangkan Ummu Harim sedang masak, Nabi tertidur. Nabi tidur, tiba-tiba Nabi bangun. Bangkit daripada tidur, Nabi jadi ceria, Nabi senyum. Tiba-tiba Ummu Harim bertanya dekat Nabi, "Ya Muhammad, tadi Ummu tengok kau datang dalam keadaan sedih, lepas tu kamu tertidur. Kamu bangkit daripada tidur, tiba-tiba kamu nampak gembira sangat. Apa yang terjadi?" Nabi kata, "Inni mayami, sesungguhnya aku bermimpi." "Apa yang kamu mimpi?" "Dalam mimpi saya, Allah tunjuk kepada saya Islam sampai ke pelosok dunia," kata Nabi. 1/3 penduduk dunia menganuti Islam. Alhamdulillah tu. Dan seterusnya Allah tunjuk kepada saya dalam mimpi, kita umat Islam sudah memiliki kapal layar kita sendirinya. Maka Ummu Harim waktu itu minta Nabi doa. Doalah pada Allah, bila kita sudah ada kapal, saya nak berada di dalam kapal itu dalam pelayarannya. Maka Nabi pun tanda tangan, Nabi doa, "Ya Allah, lanjutkanlah usia Ummu Harim. Kalau saya apa yang saya mimpi itu benar, bagilah dia pun berada di dalam kapal tersebut." Mai 10 Hijrah Nabi wafat. Tetapi berkat doa Nabi, Ummu Harim dilanjutkan usia, dipanjangkan usia oleh Allah. Dia hidup zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dia hidup di zaman Sayyidina Ammar Al-Khattab, dia juga hidup di zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dan pada zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, umat Islam sudah memiliki kapal mereka tersendiri. Pelayaran pertama dikhabarkan ke Kepulauan Cyprus. Kepulauan Cyprus berada di negara Greek, yaitu negara orang barat. Anehnya dengan doa Nabi SAW, subhanallah, Ummu Harim itu berada di atas kapal itu buat pelayaran yang pertama. Dan dikhabarkan bila sampai dekat Kepulauan Cyprus itu, Ummu Harim itu meninggal di situ. Makamnya sampai sekarang ada di Kepulauan Cyprus. Nabi doalah untuk mereka. Sahabat senang kerana Nabi ada. Kita ni siapa ada bersama dengan kita? Nabi menyadari benda ni daripada dulu 1500 tahun dahulu. Maka Nabi minta kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah doa mustajab kepada umat aku." Allah jawab, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Doalah kepada aku, nescaya aku kabulkan doa itu. Ini pun Allah bagi kepada kita. Sebab itu ada riwayat yang mengatakan pada hari Jumaat ini ada 20 tempat mustajab doanya. Masuk daripada waktu subuh sehingga selesai waktu asar nanti ada 20 tempat doanya mustajab. Jangan berhenti berdoa, berdoalah. Inilah antara permintaan Nabi Muhammad SAW khusus untuk umatnya. Tetapi walaupun Nabi minta yang besar ini pada Allah, hatta Allah pun bagi kurniakan semuanya, tapi Nabi tahu ada juga di kalangan umat-umatnya yang betul-betul takkan ambil peluang. Suruh mai sembahyang berjamaah, takkan datang. Suruh mai duduk dalam majlis ilmu, takkan datang. Macam-macam suruh buat amal jariah pun tak mau buat. Nabi tahu dah umatnya sebegini malas dan sebegini teruk sekali. Nabi tahu. Last Nabi minta satu lagi daripada Allah. Tuan-tuan, ini pun Allah bagi. Apa Nabi minta? Ya Allah, jadikanlah syafaat aku hanya untuk umat-umat aku sahaja. Sebab itu Nabi bersabda di dalam satu hadis riwayat Tirmizi, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabat, fata'ajjala kullu nabiyyin da'wata, wa inni ikhtabatu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Yang bermaksud setiap nabi mempunyai doa yang mustajab, maka setiap nabi sudah bersegera dengan memanfaatkan doa itu. Tetapi aku menyimpankan doa itu hanya untuk umat-umat aku sebagai penolong pada hari kiamat. Allahu Akbar. Sebab itu Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan satu hadis, katanya,
fayunabbiyukum qa'imun ala sirati wa kullu rabbi salim, rabbi salim, rabbi salim. Nabi akan berdiri di atas titian sirat, dan setiap kali bila umatnya merentasi titian sirat itu, Nabi akan berdoa, Rabbi salim, Rabbi salim, Rabbi salim. Ya Allah, selamatkanlah umat aku, selamatkanlah umat aku, selamatkanlah umat aku. Itulah antara kisah cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita sebagai umatnya, dan betapa bertuahnya kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka janganlah tuan-tuan lupa akan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim وزد وادم وأنعم وتفضل وبارك بجلال وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mimbar Jumaat sekali lagi berpesan, marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadikanlah takwa dan iman itu sebagai benteng kehidupan dalam kehidupan seharian kita, supaya kita selamat di dunia, selamat di akhirat. Mengakhiri khutbah pada hari ini, dengarlah satu kisah yang dibawa oleh seorang ulama yang masyhur yang bernama Al-Imamu Wajibuddin Hafizullah rahimahullah ta'ala, ataupun lebih dikenali sebagai Al-Imam Ad-Daima'. Imam Ad-Daima' ini seorang ulama maulid yang sangat masyhur daripada Yaman. Cintanya dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, saban bulan, setiap bulan dia akan pergi ke Madinah hanya untuk menziarahi makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipendekkan cerita, pada satu hari dia sudah sedia bersama rombongannya nak pergi ke Madinah untuk nak pergi ziarah makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu datang seorang budak kecil dalam lingkungan umur 6 tahun saja, merayu pada Imam Daibah nak ikut berserta dengan rombongan mereka kerana dia pun rindu dan cinta kepada Nabi. Maka kata Imam Daibah, engkau ni kecil sangat, tunggulah hang besar nanti saya bawa lah. Tetapi budak ni disebabkan terlalu mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia pergi menyorok ataupun disembunyi di bawah kenderaan Imam Daibah dan rombongannya. Maka rombongan pun bermulalah, perjalanan bermula. Mereka berhenti makan. Tapi budak tu tak turun juga kerana dia takut kalau dia turun dia nampak saja dia hantar dia balik. Jadi apa dia buat? Dia sembunyi saja. Hampir 1 minggu lebih perjalanan baru sampai dekat Madinah. Sesampainya Madinah, budak tu turun daripada kenderaan, tak minum setitis air, apa pun dia tak makan, dia tahan lapar sehingga hampir dekat 2 minggu lah katakan perjalanan itu. Sudah tak bermayah budak itu. Dalam keadaan tidak bermayah, dia sampai juga depan makam Rasulullah. Dia sempat salam kepada Nabi, dia sempat sampaikan salam kepada Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah. Budak tu rebah, meninggal di situ di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang rombongan dan Imam Daibah ni tengok budak ni, Allah, tadi dia nak ikut sangat tapi apa nak buat, macam mana dia boleh ikut kita? Maka kata mereka, dia sembunyi bawa kenderaan. Mereka pun bawalah jenazah budak tu pergi tanam di perkuburan Baqi'. Selesai semuanya, karamah Allah Subhanahu wa taala ke atas budak itu. Tuan-tuan, kitab dalam, kalau tuan-tuan nak tahu cerita ni, carilah kitab Maulid Ad-Daima', diceritakan apa yang Imam Daibah dengan semua golongan manusia yang berada dalam rombongan itu nampak. Masya Allah tabarakallah, kubur budak itu bergerak dengan sendirinya sampai di depan makam Rasulullah, sampai di depan makam Rasulullah dan duduk di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menangis dan teriak semua rombongan. Kata Imam Daibah, aku ingat aku yang cintakan Nabi macam ni, tetapi budak ni telah menunjukkan kepada aku cintanya dia lebih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah gerakkan
Kubur Buddha tu mai duduk depan-depan dengan makam Rasulullah. Tetapi hari ini tiada lah di mana kubur itu kita tata sebab Masjid Nabawi sudah diperbesarkan. Tapi apapun yang sahihnya, kubur Buddha itu ada bertentangan dengan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah kita pun sama-sama cintakan Nabi kita. Cintakan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada kita mencintai diri kita sendiri. Dan tuan-tuan, sebelum mengakhiri khutbah pada hari ini, saya difahamkan tuan-tuan, di luar sana ada perniagaan orang kita. Amalkan dalam hidup kita, Masya Allah, tabarakallah tuan-tuan. Kita nak support perniagaan orang kita. Kita nak beli produk Bumi Putra sahaja. Di sana sediakan macam-macam produk. Belilah, ambillah manfaat. Jadilah umat Nabi Muhammad SAW. Setiap pembelian kita itu, keuntungannya itu akan disalurkan kepada perkembangan syiar Islam. Jadi pastikan kita lakukan benda ini. Jangan kita jadi orang yang lalai. Dan marilah juga sama-sama, bukan pada hari ini saja, malahan hari-hari sehingga kita mati, marilah kita perbanyakkan salam dan selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Seperti mana sabda Allah Subhanahu, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran, dalam suratul Al-Ahzab ayat yang ke-56, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bin nabiyyikal amin wa nas'aluka bi hasma'ikal husna was sifatikal uzma anta fazani 'aini inayatika rabbi niyat. Allahumma 'adil umrah wa mali tariqil huda wa rasyad. Allahumma bi inayatika wa tawfika maulana malikil sultan Salahuddin ibnu al-marhum sultan Badlisha wa wali ahdihi sumuwul amiri tunku Syarafuddin Badlisha ibni sultan Salahuddin wa jami'al usrati malikiyah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azim yazkurukum washkuruhu 'ala ni'ami yazidkum was'alu min fadli yu'tikum wa zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakimus salam. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استيقظ رحمة الله. صاف صلي. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصد عن سبيل الله إنه ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فتبع على قلوبهم فهم لا يفقهون فإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم فإن يقولوا تسمع لقولهم